con 8 o 2. Sudah betul.
Guys. Kau betul lah orang macam ni. Aku dah cakap dengan orang kau. Mati aku dah besar kau orang. Yau cakap. Masih. Ini siapa yang kau? Yes, I got it.
Bakan bangong Dah tu. Sebab kan kau lepas aku cerai ke. Dekat dia aku tunggu lubang sebelah ke sini. Dan kamu kena
大哥，大哥。 Akulah, Thank you.
Yeah, so condo majority is that all that. Wow, wow, wow. Now go to China, man. Yes, I could have go. Cari la cuta sepuna Tai ni jamu ke tu cera La cuta sepuna Tai ni jamu ke tu cera
Dia pergi balik hari. Shut up! Thank you.
Yes, mantap. Apa lagi ya? Yes, mantap. Yes. Kuah ke dia ya orang nak bunuh orang nak bunuh budak. Ha? Ah, apa dia? Ha? Hmm? Okay. Yes, mantap. Yes, mantap.